Ramai yang cuma tahu satu dan dua jenis saja enjin ikonik yang dihasilkan oleh Mazda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kepada semua penonton dan subscriber Tiga Menjo? Video kali ini saya akan membahaskan mengenai 5 enjin ikonik Mazda yang tak ramai orang tahu. Jom kita bincangkan bersama. Jangan ke mana-mana. Enjin ikonik yang pertama, semua orang tahu. Hanya Mazda saja yang mengekalkan produksi enjin jenis Wankel Rotary. Ada juga syarikat daripada Eropah dan juga Amerika yang mengeluarkan enjin rotary bersama-sama dengan Mazda. Hanya Mazda saja yang membangunkan enjin rotary ini supaya dapat dipasarkan kepada pasaran besar. Syarikat kereta yang pernah mengeluarkan enjin rotary adalah seperti Mercedes. Kalau kita perhatikan betul-betul, pada binaan enjin rotary, ia menggunakan rotor berbentuk tiga segi. Setiap segi ada compression di situ, sama ada compression tinggi atau compression yang rendah. Compression tinggi untuk natural aspirated dan compression rendah adalah untuk turbo application atau force induction. Enjin yang paling berjaya dalam sejarah rotary engine adalah daripada enjin kenderaan lumba Mazda 787B yang memenangi perlumbaan Le Mans pada 1991. Pada tahun 1992, tahun berikutnya, FIA telah mengharamkan enjin rotary daripada bertanding dalam mana-mana pertandingan di bawah naungan mereka. Walau bagaimanapun, enjin rotary Mazda masih lagi mendapat sambutan dalam perlombaan di Amerika Utara, khususnya di Amerika Syarikat, yang mana ada formula single seater yang dinamakan Formula Mazda. Keretanya seperti kereta Formula 3 iaitu open wheel yang menggunakan enjin 13B natural aspirated. Keunikan yang menjadi kelebihan pada enjin rotary ini adalah kapasiti enjinnya yang kecil menghasilkan kuasa yang besar. Untuk 1300cc turbo iaitu 13B dapat menghasilkan kuasa standard 280 horsepower. Jika di-tune betul-betul akan mendapat lebih daripada 500 horsepower dengan menggunakan dua rotor saja. Selain daripada dua rotor 13B atau 13B, ada lagi satu 3 rotor yang dinamakan 20B yang digunakan pada Mazda Cosmo. Mazda Cosmo ni kereta mewah 2 pintu yang mendahului pada zamannya. Enjin rotary tidak ada piston, tidak ada valve, tidak ada timing belt, tidak ada cam. Walaupun enjin rotary ini ringkas ataupun simple berbanding dengan enjin 4-stroke dan 2-stroke, ia juga ada jangka hayat yang singkat iaitu 100,000 batu atau 160,000 kilometer. Apabila ia mencecah jarak itu ke semua rotor housing dan juga rotor dia yang tiga segi itu perlulah dibaiki atau ditukar, terutamanya apex seal. Punca segala masalahnya adalah disebabkan pengguna itu sendiri yang tak memahami bahawasanya enjin rotary ini perlu ada minyak tuti dicairkan atau diberlakukan premix dalam tangki petrol, atau guna pam tuti untuk dipancutkan minyak tuti itu terus ke dalam rotor housing. Disebabkan penguatkuasaan emission yang ketat di Eropah dan juga di Amerika dan di mana-mana sekalipun, maka enjin rotary ini tidak dapat bertahan kerana walaupun dia 1300cc dua rotor, kadar penggunaan bahan api adalah sama dengan 2500cc ke 3000cc. Kuat makan minyak.
Maka akhirnya tamatlah pengeluaran enjin rotary oleh Mazda dan kita tak akan jumpa dah enjin rotary keluaran terbaru. Saya agak bernasib baik kerana memiliki satu RX-8, RX-8. Nak tanggung dia tinggi, kena ada duit lah, foolish. Mungkin saya akan membuat pilihan untuk menukar enjin kepada enjin piston. Enjin apa, saya kena tunggu bajet dululah. Enjin ikonik yang kedua yang dikeluarkan oleh Mazda adalah dari jenis BPD atau BPT 1800cc. Enjin ini dibuat khas untuk kenderaan 4-wheel drive, iaitu pada Mazda 323 Interplay atau nombor kod dia Mazda 323BG. Okey, enjin ini dikeluarkan pada awal 90-an dan banyak juga menyertai pertandingan rally di seluruh dunia. Enjin ini menjadi ikonik kepada peminat-peminat Mazda di Malaysia. Ada kelab khas untuk kenderaan ini. Enjin standard ini kalau pada spek 4-wheel drive hanya menghasilkan 210 horsepower. Itu yang ramai kata B8 to 10. B8 tu maksudnya 1800 lah. Kalau digunakan pacuan depan atau pacuan belakang tanpa menggunakan 4-wheel drive, ia dapat menghasilkan sekurang-kurangnya 275 horsepower. Standard ECU tanpa buat apa-apa, tanpa ada tukar injektor besar, tanpa tukar turbo besar, kerana turbo dia dah memang besar. Turbo pada enjin BPD lebih besar daripada turbo yang ada pada siri Mitsubishi Evo. Enjin yang kurang kuasa daripada BPD adalah BPT yang dipanggil B8 kecil. Hanya menghasilkan 180 horsepower 4-wheel drive. Jika front wheel drive atau rear wheel drive mampu menghasilkan 250 horsepower dengan menggunakan ECU standard. Ada di kalangan peminat enjin BPD atau B8 to 10 ni sudah menukar kepada forged piston dan juga forged conrod bersama-sama dengan upgrade injektor dan juga turbo. Hasilnya melebihi 500 horsepower dan ada juga yang mencecah sehingga 800 horsepower. Untuk menghasilkan power yang tinggi, banyak benda yang kena tukar selain daripada forged piston dan juga forged conrod. Antaranya adalah titanium valve dan juga titanium double spring valve kerana enjin ini menggunakan single spring valve pada setiap injap ataupun setiap enjin valve dia. Nak cari enjin ni lagi? Mimpi lah, memang tak ada dah. Harganya dah tak relevan, mengarut-ngarut. Ini kerana enjin BPD atau B8 turbo ni ataupun B8 to 10 ni pengeluarannya adalah sangat terhad di seluruh dunia. Maka siapa yang dapat membelinya sangatlah beruntung. Lagi senang cari enjin rotary daripada enjin BPD atau B8 to 10 ni. Kalau B8 180 ataupun B8 kecil ada. Enjin ikonik yang ketiga adalah B6 turbo atau 1.6 turbo B6DE yang ada turbo. Enjin ini digunakan pada kereta Mazda 323 BF 4-wheel drive. Ia juga menyertai rally pada permulaan sebelum enjin daripada model Interplay ni masuk rally. Dia dululah 1.6. Standardnya pun menghasilkan lebih kurang 180 horsepower. Lebih kurang sama B8 180 lah, kuat. Segala internal, piston dan juga conrodnya sudah pun menggunakan forged material lah. Enjin 1.6 turbo ni, B6 turbo ni, jika betul cara talaannya boleh menghasilkan 250 horsepower. Dan enjin ni sangat rare di Malaysia, tak banyak. Kalau ada tu beruntung lah. Enjin ikonik yang keempat ada dua, iaitu BPZE dan juga B6ZE, yang mana ia terdapat pada kenderaan Mazda 323 BG, BH. BH tu 323 sedan lah. BA tu Mazda Lentis. Okay, enjin ni ada yang flat piston dan ada high compression piston. High compression piston terdapat pada enjin Mazda Miata MX-5. Jika dibandingkan enjin BH323 sedan ataupun Lentis, bezanya cuma piston je. Kalau nak dapatkan kuasa macam Mazda Miata tu, pemilik Mazda Lentis dan BH 1.8, 1.6 cuma perlu tukar piston high compression. Itu saja.
Kelebihan kesemua 1.8 Mazda adalah enjinnya menggunakan setup engine square lah. Maknanya saiz bore dan juga saiz stroke-nya sama, 83. Kalau 1.6, dia tak square lah. Dia pendek sikit, iaitu under square. Bolehkah enjin biasa NA kita convert menjadi enjin turbo seperti B8210, BPD atau B8180 atau BPT? Boleh. Tiru sebiji je macam tu. Bahagian dalamnya, piston, conrod dan sebagainya. Tambah benda-benda yang bagus. Kelebihan enjin B series Mazda ni, silinder bloknya menggunakan cast iron. Yang mana cast iron ni, dia mampu tahan sehingga 500 horsepower. Itu kelebihannya lah. Akhir sekali, enjin ikonik yang kelima. Yang ini ramai orang tak berapa tahu. Ini saya beritahu lah. Enjin tersebut dinamakan FE3N ataupun FE3. Enjin ini banyak terdapat pada Mazda 626, Ford Telstar dan juga pada Kia Sportage yang first model tu. Enjin dia sama ketiga-tiga model tu. Apa kelebihan enjin ni? Banyak kelebihannya yang ada pada enjin ni. Standard enjinnya sudah ada double spring valve. Standard enjinnya juga sudah ada forged piston dan forged conrod. Crankshaft dia juga forged. Ini enjin bulletproof lah, kata Mak Saleh lah. Enjin ni tak popular sebab ia tidak diwar-warkan atau dia tidak dihebahkan sebagai enjin yang superior daripada enjin 4 piston yang lain. Ia lebih superior, lebih hebat daripada enjin B8-10. Tanpa perlu apa-apa upgrade, macam tu saja menggunakan turbo, senang-senang boleh dapat 400 horsepower ke 500 horsepower tanpa buat apa-apa upgrade dalaman. Enjin ini kebanyakannya adalah natural aspirated, tidak menggunakan turbo. Dan enjin ini banyak digunakan pada kereta Mazda 626 untuk kegunaan taksi. Enjin lasak. Okey. Kalau ada sesiapa peminat Mazda yang nakkan enjin power dan murah, carilah enjin FE3, FE3N dan lagi satu F8. FE3, FE3N 2.0, F8 sama juga head dia dengan FE3N tetapi dia 1.8. Kuat. Perbezaan ketara di antara enjin FE3N, FE3 atau F8 berbanding dengan B8-10 adalah saiznya yang besar. Boleh katakan hampir separuh besar daripada enjin B8-10. Stroke-nya panjang, piston dia pun besar, lebar. Senang-senang dia menghasilkan kuasa 300 horsepower tu, senang-senang sangat. Bolt on turbo. Cuma kita kena pandai tune lah. Dan juga pandai pilih gearbox untuk aplikasi turbo. Aplikasi turbo tidak sesuai kepada gearbox natural aspirated. Jika nak cari yang sesuai, cari gearbox diesel. Mazda 626 diesel dan sebagainya lah. Ataupun Ford diesel. Boleh. Sama ada front wheel drive ataupun rear wheel drive. Ini tips sikit lah. Kalau siapa yang nak gila Mazda tu, boleh. Ada lagi ke enjin FE3N ni? Mungkin ada dan mungkin tak ada. Sebab enjin ni banyak telah dibeli oleh peniaga daripada luar negara. Malaysia dulu banyak dekat area Afkat sana lah. Kat Kelang, dekat Puchong. Tapi orang luar lebih memahami enjin ni berbanding orang Malaysia. Yalah orang Malaysia duk kira Evo, Honda kan. Dia tak tahu Mazda. So yang tahu negara luar, dia beli borong, main kontena lah. So, kalau jumpa enjin FE3N atau F8 ni, cepat-cepatlah ambil sebelum harga dia melambung tinggi. Okey, itu saja video mengenai enjin kereta Mazda untuk kali ini. Jika ada lagi enjin yang saya tak mention ataupun saya tertinggal, sila tinggalkan komen. Okey, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Jadilah manusia bijak dan janganlah jadi pak turut. Jangan kita dengki ataupun iri hati dengan pencapaian orang lain kerana itu rezeki dia. Rezeki kita usaha sendiri. Rajin-rajinlah berusaha dan jangan banyak komplain. Pesanan saya, anything is not impossible. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Adios muchachos.